Pemain tenpin bowling kebangsaan Syaidatul Afifah Badrul Hamidi cipta kejutan apabila mengumumkan persaraan selepas 11 tahun mewakili negara. Bekas juara acara berpasukan wanita Kejohanan Dunia 2017 ini menghantar surat menarik diri daripada skuad kebangsaan kepada Majlis Sukan Negara pada Selasa. Dan persoalan utama buat peminat bowling negara, kenapa sekarang dan apa sebabnya? Butiran lanjut bersama Bazli Azmi. Apa punca Afifah bersara? Itu persoalan utama yang bakal terjawab dalam sidang media yang akan diadakan dalam masa terdekat. Afifah 29 tahun mahu fokus meneroka peluang kerjaya baru. Keputusan ini diambil selepas berbincang dengan keluarga di Ipoh Perak, memandangkan dia antara yang konsisten dalam barisan 6 pemain kebangsaan sejak 2014. Pada hari ini saya Syaidatul Afifah telah pun bersara daripada mewakili pasukan kebangsaan sebagai seorang pemain bowling kebangsaan. Dan hari ini saya terima banyak teks dan juga call daripada media. So saya akan jawab semuanya pada sidang press conference yang akan diadakan esok. So stay tuned.